Yayasan Global Ehsan Malaysia ingin menzahirkan jutaan terima kasih kepada semua penyumbang di bawah kempen Ehsan Ramadan. Semoga dengan sedekah ini dapat memberikan sinar harapan kepada golongan yang memerlukan dan menjadi asbab pahala yang berlipat kali ganda. Teruskan berinfak untuk saudara kita di Gaza dengan serendah RM10. Hubungi talian 012-234-0413 atau layari www.global-ehsan-relief.org.my. Ingat Ehsan, ingat Global Ehsan. Takbir Raya ini dibawakan khas oleh Yayasan Global Ehsan Malaysia. Teruskan berinfak membantu golongan yang memerlukan bersama Yayasan Global Ehsan Malaysia. Ingat Ehsan, ingat Global Ehsan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahud-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله Takbir Raya itu tadi dibawakan khas oleh Yayasan Global Ehsan Malaysia. Yayasan Global Ehsan Malaysia ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh umat Islam. Ingat Ehsan, ingat Global Ehsan. Yayasan Global Ehsan Malaysia ingin menzahirkan jutaan terima kasih kepada semua penyumbang di bawah kempen Ehsan Ramadan. Semoga dengan sedekah ini dapat memberikan sinar harapan kepada golongan yang memerlukan dan menjadi asbab pahala yang berlipat kali ganda. Teruskan berinfak untuk saudara kita di Gaza dengan serendah RM10. Hubungi talian 012-234-0413 atau layari www.global-ehsan-relief.org.my. Ingat Ehsan, ingat Global Ehsan.